Sementara itu, skim harga maksimum akan dilaksana Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP bagi membendung kenaikan harga barang keperluan sepanjang PKP tahap 3. Langkah itu bagi mengelak mana-mana pihak mengambil kesempatan menaikkan harga barang keperluan. Kemungkinan ada peniaga-peniaga yang tidak bertanggungjawab mungkin akan mengambil kesempatan untuk menaikkan harga. Oleh itu, putusan mesyuarat hari ini bahawa KPDN HEP akan perlu melaksanakan dan mereka akan melaksanakan skim harga maksimum sebagai langkah bagi membendung kenaikan harga barangan keperluan sepanjang tempoh PKP 3 ini. Jadi seperti biasalah, biasanya skim kawalan harga, dulunya disebut skim kawalan harga ataupun skim kawalan harga maksimum ini akan dilaksanakan sewaktu musim perayaan. Tetapi kita telah putuskan tadi, tak perlu tunggu musim perayaan, masuk saja PKP 3 ini, skim kawalan harga maksimum mesti dilaksanakan dan senarai produk-produk tersebut akan diumumkan oleh KPDN HEP. KPDN HEP juga akan menjalankan pemeriksaan khas terhadap barangan keperluan harian di seluruh negara bagi menentukan tahap 25 jenis barangan yang menjadi pilihan utama pengguna di pasaran. Setakat semalam, pemantauan khas telah dilaksanakan melalui 1,205 pemeriksaan melibatkan peniaga, peruncit, pemborong dan pengilang. Rakyat tidak perlu bimbang kerana bekalan makanan terutamanya beras lebih daripada mencukupi.